的杯子就给第二季粉了。Mengumumkan ketibaan Yang Amat Berhormat Dato' Sri Abdullah Haji Ahmad Badawi Perdana Menteri Malaysia diiringi oleh Yang Amat Berhormat Tan Sri Dr. Chancellor Wawasan Nopal University serta Dean Dean Kenamaan. Ladies and gentlemen, announce Prime Minister of Malaysia, accompanied by Yang Amat Berhormat Tan Sri Dr. Kosun Kut, Chief Minister of Finance, Yang Amat Berbahagia, Tun Dato' Sri Utama, Dr. Lim Kok Yew, Chancellor Wawasan Nopal University, and distinguished guests.